I trained myself for this on Bermuda. The true clash is upcoming between me and Horizon. Yeah. Thanks. First blood. Thanks. Anjing babi tu bisa betino aku. Babi. Aku tak betino. Double kill. Bebe, oh sana, sana. Wow. Ya. Oh, sana walaupun ite. Black pepper. Oh. Esok kali. Aduh. Dua. Tiga. Aduh, mana sikit dah semua. Double kill. Need equipment. Nampak siap dah pun. Siap dia ada berapa ni? Need equipment. Siap dia luar. Ada apa sebut? Nampak khabar ambilnya? Yes. Oh, tu ada internet ya. Tapi ada internet lagi lah kau ni ya. First blood. Double kill. Triple kill. Bijak sana. Oh ya, ramu tu. Apa ini? Ya aku. Need equipment. Bijak sana. Masalah ini. Okay, bengong abang. Abang telefon ni bukannya telefon ni. Mana suka dan janji. Setia mempada. Sabin main gini. Tak. Macam lu tak pun ngebak. First blood. Mana? Ya kena. Woi, Mario. Ada kotak. Anjay.
No te voy a caer en pie. Need equipment, need equipment. Oh, a tipo. No, I can reload Scali, reject the game, both of the steps. Yeah, it's not believe, it's not believe, iPhone, move. That would be nice. Man, I do iPhone. Yes, okay. First blood. Double kill. Isa pa le malakalumay ka bu eh. Ayan think so. Ayan ka ba? Ayan ka si. Need equipment. Need equipment. Lai medi, ayo ke sini. Bagus. Oh, mangke tu kape tu ke? Eh, kape. Kau lo do kape yo. Mola, bukan mola, tungkai itu. Wah! First blood. My double kill. Need equipment. Enemy spotted. Enemy spotted. Good job. You take put the mood upon. Yeah. First blood. Double kill. Setiamu pada aku kan. Kalau kena air tu mungkin awal tanya dah nih pak.